Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail walladzi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharun mutasyabihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, insya-Allah kuliah kita pada malam ini saya akan terangkan pahaman Wahabi. Tuan-tuan dah biasa dengar pahaman Wahabi. Kenapa ustaz-ustaz yang berpaham Wahabi ini tak dibenarkan syarah di masjid di Selangor, di Negeri Sembilan, di Johor, di Pahang dan sebuah negeri di Malaysia iaitu negeri Perlis, muftinya berpaham Wahabi. Jadi kita nak tahu apa itu Wahabi Sejarah Wahabi ini, tuan-tuan, kita akan dapat faham dengan jelas apabila kita telitikan atau lihat sejarah itu daripada awal. Makna daripada awal, daripada sejak Iblis ingkar perintah Allah di surga lagi. Apabila Iblis ingkar perintah Allah, maka dimurkai oleh Allah. Tapi Iblis terus dendam pada anak-anak Adam. Dia seboleh-bolehnya akan berusaha mengelirukan, menyesatkan anak Adam. Allah berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Ini sumpah Iblis di surga lagi. Ya Allah, disebabkan kau telah menghukum aku sebagai hamba-Mu yang derhaka, tidak ikut perintah-Mu, maka aku bersumpah nescaya aku akan kelirukan seluruh anak-anak Adam ketika mereka hidup di dunia. Ini satu dan nescaya aku akan sesatkan mereka semua kecuali hamba-hamba-Mu dari kalangan anak-anak Adam yang berhati ikhlas. Manusia yang lepas daripada tipu daya syaitan ialah yang berhati ikhlas. Yang lain tak lepas. Sama ada dikelirukan, makna dikelirukan yang baik dipandang oleh manusia sebagai perkara jahat. Sebaliknya perkara yang buruk atau jahat dipandang sebagai baik. Ini cara Iblis, syaitan-syaitan yang mengelirukan kita. Yang kedua, menyesatkan. Memang disesatkan, ikut dia.
Tapi Iblis kata satu jenis manusia saja yang tak boleh dikelirukan, tak boleh disesatkan. Apa dia? Iaitu manusia yang berhati ikhlas. Itu saja. Berikutan ini tuan-tuan, maka kita boleh tengok sejarah Iblis ini di zaman Nabi. Iblis mula mainkan peranan sangat penting ketika orang Quraisy bermusyawarah di Darul Nadwah di kota Mekah. Semua ketua kaum Quraisy hadir untuk mengambil keputusan terakhir mengenai tindakan terhadap Nabi. Ketika itulah tuan-tuan, Iblis datang. Iblis itu datang menyerupai manusia. Kata Iblis, aku ni datang, aku ni sebenarnya seorang pemimpin daripada daerah Najd. Walaupun Najd ke Mekah ni jauh, kerana tuan-tuan nak mengadakan satu keputusan yang penting, walaupun jauh saya datang. Jadi dalam musyawarah kaum Quraisy di Darun Nadwah itu, Iblis ada. Dia menyerupai manusia. Dan cakap-cakap dia itu sangat mengagumkan pemimpin Quraisy. Jadi pemimpin Quraisy pun macam sangat bertuah lah. Jadi apabila ketua-ketua Quraisy ini mengutarakan cadangan-cadangan, maka Iblis kata cadangan ini tak baik, cadangan ini tak baik, tak tepat. Akhir sekali apabila Abu Jahal kata, macam mana kalau kita bunuh aja Muhammad, bunuh habis. Iblis pun kata, inilah cadangan yang paling tepat. Jadi akhirnya diputuskan orang Quraisy mesti membunuh Muhammad. Itulah ini sejarah awal Iblis mainkan peranan penting untuk mengelirukan orang-orang Islam yang dipimpin oleh Rasulullah. Masa itu Rasulullah masih hidup lagi. Kemudian babak kedua, bila Rasulullah sudah berhijrah di Madinah, Rasulullah pada satu ketika dia berdiri di sebelah mimbar. Lalu Rasulullah berdoa. Dan ini doa Rasulullah ni, hadis ini memang hadis yang sahih. Rasulullah berdoa begini, ya Allah, berilah keberkatan pada penduduk Yaman. Ya Allah, berilah keberkatan pada penduduk Syam. Semua disebut satu-satu. Tetapi sahabat yang hadir ketika itu dapat memerhatikan Rasulullah tidak menyebut tentang Najd. Jadi ada orang yang daripada daerah Najd tanya Rasulullah, ya Rasulullah, engkau doakan semua umatmu yang duduk di mana-mana, tapi kenapa engkau tidak doakan ahli Najd? Apa jawab Rasulullah? Rasulullah jawab, aku tidak doakan untuk ahli Najd, karena dari Najd inilah nanti akan keluar tanduk syaitan, satakhruju kurnus syaitan. Ini hadis yang sahih. Rupa-rupanya tuan-tuan, Iblis yang turun ke dunia itu memang dia tempatnya seluruh dunia. Kerana Iblis ini dia diberi ilmu yang hebat, diberi kuasa oleh Allah yang hebat.
Dia ke utara, ke selatan, ke barat, naik ke langit sekejap je. Bagaimanapun, setengah ulama kata iblis yang dijanjikan oleh Allah tidak akan dimatikan sehingga hari kiamat ini, antara lain kediamannya ialah di daerah Najat. Di daerah Najat. Sebab itulah Rasulullah kata, aku tak doa untuk ahli Najat, kerana dari Najat itu nanti akan keluar tanduk syaitan. Satakhruju qurnus syaitan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, semasa Sayyidina Ali memerintah, ini babak yang ketiga. Bila Sayyidina Ali memerintah, berlakulah peperangan antara tentera Sayyidina Ali dengan tentera Muawiyah bin Abi Sufyan. Dalam peperangan yang dinamakan peperangan apa nama? Siffin. Dalam peperangan ini, tuan-tuan, Muawiyah rasa kalah. Dia angkat bendera putih. Sayyidina Ali kata, kita tak boleh terima kehendak Muawiyah untuk berdamai, kerana dia telah melawan khalifah. Tapi ada seorang jeneral dia bernama Dhu Khusairah At-Tamimi An-Najdi. Dhu Khusairah At-Tamimi Al-Najdi ini anak kelahiran Najd. Dia salah seorang jeneral tentera Sayyidina Ali. Dia bantah pandangan Sayyidina Ali. Wahai Amirul Mukminin, Muawiyah dah minta berdamai. Kita sama-sama Islam, terimalah. Kerana itu maka Sayyidina Ali akur. Okey, kita terimalah perdamaian yang diutarakan oleh pihak Muawiyah. Jadi dimenterilah perdamaian antara tentera Ali dengan tentera Muawiyah. Sehari dua lepas itu, tuan-tuan, Dhu Khusairah berjumpa Sayyidina Ali. Wahai Amirul Mukminin, kita sudah silap besar. Kita tak boleh menerima perdamaian Muawiyah kerana dia terang-terang melanggar hukum Allah. Tak ada hukum kecuali hukum Allah. Kata Sayyidina Ali, macam mana kita nak batalkan? Engkau juga yang mendesak. Tapi sekarang engkau nak batalkan. Jadi Dhu Khusairah At-Tamimi dah marah pada Sayyidina Ali. Dianggap Sayyidina Ali tidak berpegang hukum Allah. Akhirnya macam mana? Dhu Khusairah At-Tamimi ini dia memisahkan diri dengan pengikutnya seramai 5,000 orang. 5,000 orang tentera Ali ikut dia. Jadi tentera Sayyidina Ali sudah berpecah dua. Satu diketuai oleh Sayyidina Ali, satu pasukan lebih kurang 5,000 orang diketuai oleh Dhu Khusairah At-Tamimi. Dhu Khusairah At-Tamimi ini, tuan-tuan, bersikap keras. Ulama kata kerana dia telah dikuasai oleh iblis. Inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, nanti dari Najat akan keluar tanduk syaitan. Pendek cerita, tuan-tuan, langkah seterusnya Dhu Khusairah At-Tamimi ini ambil keputusan. Sayyidina Ali boleh dibunuh, halal darahnya, kerana dia melanggar hukum Allah. Muawiyah juga boleh dibunuh, kerana kedua-dua orang ini memang melanggar hukum Allah. La hukma illa lillah. Tak ada hukum kecuali hukum Allah. Jadi Dhu Khusairah At-Tamimi bentuk dua pasukan pembunuh. Satu Sayyidina Ali, satu untuk Muawiyah. Pada satu subuh ditentukan, ya. Pada subuh yang ditentukan itu Sayyidina Ali keluar pergi sembahyang. Maka Sayyidina Ali dibunuh, terbunuh.
Tapi Muawiyah tuan-tuan, pagi itu dia tak pergi solat ke masjid, dia selamat. Jadi kerana itu tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca sejarah ini apa Khawarij, inilah dinamakan puak Khawarij. Satu puak yang begitu keras, berpegang la hukma illa lillah, tak ada hukum kecuali hukum Allah. Kita nampak sejarah awal macam mana iblis itu mainkan peranan penting. Jadi akhirnya umat Islam berpecah belah. Ya. Selepas daripada itu tuan-tuan, maka terdirilah dua pemerintahan. Bani Umayyah memerintah lebih kurang 99 tahun. Lepas itu diperintah oleh negara Islam, diperintah oleh Bani Umayyah. Ya. Bila Bani Umayyah ni jatuh, maka negara Islam, dalam negara Islam itu terdirilah Empire Osmaniyah yang berkuasa lebih kurang 700 tahun yang berakhir pada tahun 1928 Masehi. Jatuh Empire Osmaniyah. Baik, ini cerita iblis. Macam mana iblis ni mainkan peranan penting mengelirukan pemikiran agama. Dzukhusairah At-Tamimi, terbentuknya kumpulan Khawarij yang sangat ekstrim. Kemudian tuan-tuan, pada abad yang ke-7, awal abad ke-8, lahir seorang ulama besar, pandai, cergas, tetapi pandangan agamanya dipandang ganjil. Makna ganjil itu, ada pandangan agamanya yang berlawanan dengan pandangan agama semua ulama yang berada di arus perdana ketika itu. Siapa dia? Ibnu Taimiyah. Ini babak lain. Ibnu Taimiyah ni dia meninggal dunia tahun 728 Hijrah. 728 Hijrah. Maknanya meninggal dunia di awal abad ke-8. Pandangan agamanya sangat ganjil. Karena itu, kerajaan yang berkuasa pada masa itu membentuk satu jawatan kuasa. Jawatan kuasa ini ditugaskan untuk membetulkan pandangan agama Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah dihadapkan ya, ke depan jawatan kuasa ini. Setiap kali Ibnu Taimiyah dihadapkan di depan jawatan kuasa ini, Ibnu Taimiyah dia kata, aku taubat, aku tak ikut lagi pandangan aku. Aku tak ikut lagi mulai hari ini. Tapi dalam beberapa bulan kemudian dia balik semula pandangannya. Begitulah berulang-ulang sehingga Ibnu Taimiyah ini pernah dibuang daerah. Ya, dibuang daerah. Antaranya beliau dibuang ke daerah Iskandaria di Mesir. Selama 2 tahun baru boleh bergerak ke daerah lain. Jadi apakah pandangan Ibnu Taimiyah yang pelik? Dianggap menyalahi pandangan Islam yang sebenar. Pertama, di bidang akidah. Di bidang akidah ni tuan-tuan, Ibnu Taimiyah mencetuskan tauhid 3 serangkai. Apa dia? Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid asma was sifat. Ini betul, tauhid rububiyah, uluhiyah, rububiyah, uluhiyah, tauhid asma wa sifat ini betul. Tetapi tafsiran
tafsiran yang dibuat Ibnu Taimiyah ini salah. Tauhid rububiyah ini mengiktikadkan bahawa Allah lah yang mencipta segala kejadian. Allah lah yang mentadbir segala kejadian dengan sempurna. Allah sajalah yang boleh memberi manfaat dan mudarat dengan sempurna. Ini namakan tauhid rububiyah. Ini betul, tak salah ya. Tetapi tafsirannya, beliau tafsirkan orang kafir ada tauhid rububiyah. Dia ada dua alasan, ada dua ayat yang digunakan. Pertama, tak salah saya ayat 61 surah Ankabut ataupun gitulah ya, tapi saya bacakan ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard wa sakhkhara samsa wal qamar la yaquluna Allah. Lepas tu akhir sekali itu saya lupa. Wa anna tufakun. Ya Muhammad, sekiranya engkau tanya orang-orang Quraisy ikut ke Mekah itu, siapakah yang menjadikan langit dan bumi dan yang memudahkan perjalanan apa itu matahari dan bumi? Nascaya orang-orang Quraisy, kafir Quraisy itu mengatakan Allah. Jadi kata Ibnu Taimiyah, orang kafir ada tauhid rububiyah karena mereka percaya Allah yang menjadikan langit dan bumi dan semua kejadian. Padahal akhir ayat itu Allah berfirman, wa anna tu'fakun. Kamu hanya cakap yang menjadikan langit bumi Allah, tapi kenapa kamu tak mau beriman dengan Muhammad? Wa anna tu'fakun. Artinya ayat ini bukan confirmkan, bukan menetapkan orang Quraisy itu percaya pada tauhid rububiyah, tapi confirmkan mereka tak percaya. Inilah kesilapan Ibnu Taimiyah. Ayat yang kedua, ayat 21 dari surah apa ya, saya lupa. Sama saja. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in sa'altahu man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah. Qul alhamdulillah. Apa akhir sekali itu, wa aksaruhum la yu'minun. Ayat ini dua ayat yang hampir sama. Di hujung itu menunjukkan bahawa orang kafir Quraisy itu tidak beriman. Sama juga ayat orang Cina. Kita tanya, yang pasih lah duduk kampung. Kalau kita tanya orang Cina percaya siapa buat ini bumi, langit, matahari, dia cakap apa? Tuhan Allah. Tapi orang Cina tak percaya tak dengan Allah? Tak percaya. Begitulah orang Quraisy. Sudahlah Ibnu Taimiyah kata orang kafir itu ada tauhid rububiyah, orang Islam tidak ada. Tidak ada tauhid rububiyah. Apa sebab? Karena orang Islam bila berdoa menggunakan kaedah tawasul. Jadi rosaklah tauhid rububiyah. Yang kedua, orang Islam pula ziarah kubur. Karena ziarah kubur itu macam menyembah kubur, minta pada kubur. Sebab itulah kita selalu dengar orang-orang Wahabi ini dipanggil kita ni apa? Kuburiyun, gulungan kuburiyun. Gulungan kuburiyun. Kalau di Indonesia kan ada makam Wali Songo. Kalau di Sumatera ada makam Syekh Abdul Wahab Rokan di kampung Babu Salam, Langkat. Orang ramai ziarah ke sana, tuan-tuan. Ya. Masjid Demak. Ya. Diziarahi oleh orang ramai. Orang Malaysia pun datang sana ziarah. Tapi orang Wahabi ini kata mereka yang ziarah kubur ni
adalah sebagai golongan kuburiyun. Mana kuburiyun itu ialah orang-orang Islam yang menyembah kubur. Jadi Ibnu Taimiyah sudah melakukan kesilapan besar karena orang kafir dianggap mempunyai tauhid rububiyah, sebab mereka disebut oleh Allah dalam Quran, siapakah yang menjadikan langit dan bumi? Mereka kata Allah. Sedangkan di ujung ayat itu Allah sebutkan fa anna tufakun, kenapa kamu tak beriman? Lagipun manusia yang mengakui ketuhanan Allah itu apabila mengucap 2 kalimah syahadat. Bila orang kafir Quraisy ini mengucap 2 kalimah syahadat? Tak ada. Di sini silapnya. Kemudian digunakan tauhid rububiyah ini untuk mengkafirkan kita. Keduanya tauhid uluhiyah. Kata Ibnu Taimiyah, orang-orang Islam ada tauhid uluhiyah sebab mereka ini sembahyang, puasa, taat pada Allah, tapi rububiyah tak ada. Sudah, ya. Jadi tauhid asma wa sifat, apa masalahnya? Itu betul. Masalahnya, ya, pandangan Ibnu Taimiyah memberi makna ayat-ayat mutasyabih dengan makna bahasa. Ayat mutasyabihat ni, tadi saya bacakan ayat 7 surah Ali Imran ni. Allah nyatakan Quran tu ada dua jenis ayat. Satu muhkamat, ayat-ayat yang terang maknanya. Satu lagi mutasyabih. Ayat mutasyabih ini ayat-ayat yang mengandungi perkataan yang boleh menirukan kita. Misalnya Allah itu bertangan. Yadullah fawqa aydihim. Dia tangan Allah itu di atas tangan mereka. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tangan, mata, ya. Ar-Rahmanu ala arsy istawa. Allah yang bersifat Rahman itu dia semayam di atas aras. Ini ayat mutasyabih. Ibnu Taimiyah memberi makna ayat-ayat mutasyabih ini dengan makna bahasa. Dengan makna bahasa, hakikat bahasa. Dah Allah kata ada tangan dah. Kan ini mesti diselesaikan dengan suratul Ikhlas. Apa dia? Walam yakun lahu kufuwan ahad. Kalau kita kata Allah ada tangan, sama dengan makhluk. Sekalipun mereka kata tangan yang sesuai dengan Allah. Konsep tangan itu saja kita sebut Allah bertangan, itu pun sudah tasbih, menyamakan Allah dengan makhluk. Allah ada mata pun. Jadi dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, ya, yang berkuasa itu zatnya, ya. Yang melihat itu zatnya, bukan mata. Saya ingat, ya, saya belajar sekolah agama darjah 2 dan 3, Allah itu bersifat apa? Basar makna melihat. Allah melihat bukan dengan mata, yang melihat zatnya. Allah itu mendengar bukan dengan telinga, yang mendengar itu zatnya. Jadi ini sudah apa tu? Pandangan Ibnu Taimiyah itu sudah menyalahi akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apa yang penting tuan-tuan, selama 700 tahun sejak zaman Nabi sehingga hidupnya Ibnu Taimiyah, orang tak ada seorang ulama yang bercakap tentang akidah seperti Ibnu Taimiyah. Sebab itulah pandangan beliau dianggap sangat membahayakan. Ya, sangat membahayakan. Ini akidah. Dari sudut fiqh pula, Ibnu Taimiyah ini terang-terang mengharamkan
tawasul dan ziarah kubur. Sedangkan ziarah kubur itu diperintah oleh Rasulullah. Kata Rasulullah, kuntu nahaitukum min ziyaratil kubur fazuruha. Aku dulu menghalang kamu ziarah kubur, sekarang ziarahlah. Nabi sendiri pun selalu ziarah kubur. Antaranya Nabi ziarah kubur mak Sayyidina Ali, Fatimah binti Asad. Kenapa dia ziarah? Sebab Fatimah binti Asad, mak Sayyidina Ali ini pernah menjaga Rasulullah masa kecil. Macam kita ziarah mak kita, ziarah ayah kita, Rasulullah. Malahan Rasulullah ketika ziarah kubur Fatimah binti Asad ni, Rasulullah berdoa dengan doa tawasul. Apa doa Rasulullah? Ya Allah, ya Allah, dengan syafaat seluruh nabi-nabi, rasul-rasul yang kau utus, dan juga dengan syafaat yang kau bagi pada aku, Engkau ya Allah, ya, tambahkanlah rahmat dan nikmat kepada Fatimah binti Asad, mak Sayyidina Ali ini. Ketika itu Rasulullah berdoa berdiri di mana? Di kubur Fatimah binti Asad. Ini riwayat sahih. Jadi tuan-tuan, oleh kerana pemerintah pada masa itu ambil tindakan yang tegas, mewar-warkan kepada orang ramai, pandangan Ibn Taymiyah ni tak boleh dipakai. Tetapi Ibn Taymiyah itu tulis tentang akidah itu, ditulis sebuah kitab namanya Akidah Wasatiyah. Begitu juga mengenai fiqh pun ditulis buku fatwanya. Bila beliau meninggal dunia, dua-dua kitab ni orang tak tengok dah. Berapa ratus tahun? 400 tahun. Kurun ke-8 berlalu, ke-9 berlalu, ke-10 berlalu, 11 berlalu, 400 tahun. Orang tak kisah dah. Tiba-tiba awal abad 12 lahirlah Muhammad bin Abdul Wahab. Inilah bapa kita nak kenal siapa dia Wahbi. Muhammad bin Abdul Wahab ni, bapa dia orang besar. Setengah ahli sirah kata bapa dia juga memegang jawatan qadhi. Dia ada seorang abang nama Sulaiman bin Abdul Wahab. Abang dia ni cerdik lagi. Abang dia inilah yang menulis buku, ya, menyalahkan pandangan adiknya. Jadi Muhammad bin Abdul Wahab ni tuan-tuan, dia daripada Najd juga. Macam tadi Dhu Khusairah At-Tamimi. Muhammad bin Abdul Wahab ni daripada daerah Najd. Tapi dianggap oleh setengah ulama sudah dimasuki oleh syaitan dan dirinya. Dialah yang mengorek balik, ya, dia kaji pandangan Ibn Taymiyah tentang tauhid, tentang apa fiqh, lalu beliau ajarkan kepada orang ramai. Beliau meninggal dunia di awal abad ke-13 Hijrah, iaitu pada tahun 1205 atau 1206 Hijrah. Jadi pandangan agama Wahbi ini kira-kira baru 200 tahun lebih. 240-250 tahun yang lepas. Bila Arab Saudi berkuasa pada tahun 1928 atau 1924, kerajaan Arab Saudi ini menggunakan mazhab Wahabi. Jadi sampai sekarang, ya, pandangan agama yang digunakan oleh Arab Saudi ialah pandangan Muhammad bin Abdul Wahab atau pandangan agama Ibn Taymiyah. Jadi kita tahulah, ya, pandangan Wahabi ini dinisbahkan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Memang kaedah orang Arab,
dia gunakan nama datuk atau nama ayah. Muhammad bin Abdul Wahab. Jadi Wahabi. Tak gunakan Muhammadi. Kalau orang Melayu digunakan nama kita. Tak namakan guna ayah atau datuk. Itu memang cara orang Arab gitu. Jadi yang dinamakan pahaman Wahabi itu ialah pahaman yang dicetuskan oleh Muhammad bin Abdul Wahab yang lahir pada tahun 111 Hijrah, meninggal dunia tahun 205 Hijrah atau 206 Hijrah. Dia ambil pandangan agama Ibnu Taimiyah. Sebab itu orang yang berpaham Wahabi ini atas dia apa? Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Ya. Sebab itu tuan-tuan, pandangan agama Wahabi ini pelik. Ramai ulama menegaskan pahaman Wahabi ini memang membahayakan. Seorang ulama yang hidup di zaman Ibnu Taimiyah bernama Syekh Tajuddin Subki. Kalau Ibnu Taimiyah tadi meninggal dunia 728 Hijrah, Tajuddin Subki meninggal dunia 745 Hijrah, sezaman. Ulama besar yang menyadari tentang bahayanya pandangan Ibnu Taimiyah ialah Tajuddin Subki. Lalu beliau menulis sebuah kitab yang diberi tajuk Shifa'us Saqam. Syifa makna penyembuh. Saqam artinya sakit lumpuh. Pasal apa tajuk ini dipilih oleh Syekh Tajuddin? Sebab Syekh Tajuddin menganggap pandangan agama Ibnu Taimiyah ini sangat membahayakan pandangan agama Islam. Kalau dibiarkan, boleh melumpuhkan pandangan agama Islam yang sebenar. Sebab itu beliau tulis kitab ini supaya umat Islam dapat membaca, dapat membetulkan pahaman agama yang sebenar. Supaya umat Islam tidak menghadapi kekacauan pemikiran agama mereka. Apa kitab itu? Shifa'us Saqam. Dalam kitab Shifa'us Saqam ini ada 5 masalah yang dihuraikan oleh Syekh Tajuddin yang dipegang oleh Ibnu Taimiyah. Apa dia? Pertama, tawassul, tasaffuq, tawassul, tasaffuq, istighasah, isti'anah dan ziarah kubur. Yang 4 ni maknanya sama, ya. Tawassul, isti'anah, istighasah, ya. Imdad, ini maknanya sama. Tawassul maknanya. Satu lagi ziarah kubur. Dihurai dalam sebuah kitab besar. Apa yang penting tuan-tuan, amalan tawassul ini diamalkan sejak Rasulullah sampailah lahirnya Ibnu Taimiyah. Tak ada seorang ulama mengatakan haram. Coba tuan-tuan fikir, 700 tahun, bukan 70 tahun, 700 tahun, selama 7 abad. Selama 7 abad. Orang Islam bila berdoa dengan menggunakan tawassul, cara tawassul. Tiba-tiba Ibnu Taimiyah kata haram. Ini kan satu kejutan besar. 700 tahun tenang je, orang berdoa tawassul. Tiba-tiba beliau kata haram. Ya. Kan ini malapetaka. Ziarah kubur kita juga sangat dikehendaki, sangat manfaat. Ya. Tiba-tiba kata beliau haram. Yang penting di sini tuan-tuan, jangka masa 700 tahun. Tak ada seorang ulama mengatakan haram kecuali Ibnu Taimiyah. Di sini kita dapat faham, ya, bahawa pandangan Ibnu Taimiyah ni memang ganjil. 700 tahun aman, saya tak dapat. Macam kita ni tuan-tuan, nak kritik Ibnu Taimiyah bukan orangnya, tapi kritikan kita ni kita gunakan pandangan ulama pada masa itu. Baru betul. Syekh Tajuddin kata 700 tahun orang berdoa dengan tawassul, orang ziarah kubur, tak ada apa pun.
tiba-tiba Ibn Taimiyah kata haram. Ini kita nak pegang tuan-tuan. Jadi saya dah terangkan ya siapa itu Wahbi ya. Pahaman Wahbi itu ialah pahaman Muhammad bin Abdul Wahab yang hidup antara awal abad 12 hingga awal abad 13, lahir 111, meninggal dunia 1205 atau 1206 Hijrah. Pandangan agama Muhammad bin Abdul Wahab ni diambil daripada pandangan Ibn Taimiyah yang sudah tak guna selama 400 tahun. Beliau gali semula, war-warkan. Kebetulan pandangan Muhammad bin Abdul Wahab ini digunakan oleh kerajaan Arab Saudi. Sebab itulah jaga-jaga kalau kita ada anak nak belajar di Mekah, Madinah. Kalau boleh tempat lain. Kan berlaku di Jeram. Ustaz yang tua tu apa? Ustaz Sahar. Ustaz Sahar ke Ustaz apa? Dia ngajar tasawuf. Anaknya belajar ke Madinah. Bila balik, anaknya lawan bapa. Pasal apa? Orang Wahabi ni memang tolak tasawuf. Tasawuf ni sesat. Ni jadi berlaku. Si bapa ajar tasawuf, anak balik kata tasawuf ni sesat. Jadi huru-hara kalau di Indonesia, di sini pun. Sebab itulah jabatan agama, setengah jabatan agama tegas. Di Johor memang tak boleh. Siapa yang berpaham Wahbi memang disenarai, tak boleh. Di Selangor pun begitu juga. Di Negeri Sembilan lagilah di Pahang. 4 negara ni memang tegas. Jadi nanti saya akan terangkan apa dia ciri-ciri Wahbi ni. Kita nak kenal apa dia ni. Saya fikir ini dah isyak dah bang belum. Jadi saya fikir setakat ni dululah Nanti saya akan terangkan, kuliah akan datang, ingatkan saya, kadang saya lupa. Saya akan terangkan macam mana kita nak kenal Wahbi ni. Apa kaedah yang mereka pegang Antaranya apa? Memberi makna dari segi hakikat bahasa. Ayat-ayat mutasyabihat diberi makna dengan makna bahasa. Tangan-tanganlah Allah bertangan, mata-matalah Allah bermata. Allah banyak mata. Cuba fikir tuan-tuan Kalau Allah bertangan, Allah bermata, Allah duduk di aras, macam mana pula Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, fa idza sa'alaka anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Qarib. Allah itu dinyatakan dalam ayat Quran, qarib itu sangat dekat dengan kita. Tapi kalau Allah itu berada di aras dengan kita jauh kan? Macam mana? Malahan ada ayat di mana Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu serta kamu di mana pun kamu berada. Kalau Allah di aras, macam mana Allah berserta kita? Betul kan? Jadi kalang kabut tuan-tuan InsyaAllah lah nanti kuliah akan datang saya akan terangkan ciri-ciri cara kita nak mengenal orang yang berpaham Wahbi. InsyaAllah. Jadi malam ini saya fikir takat ini dulu lah. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata was istiqamata ala syari'atil wara'atil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman al-khad. Allahumma manna alaina bil istiqamati istiqamati ala syari'atil wara'atil bayda. Allahumma taq alaina akmal al-futuh wasrah sudurana masyurur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin.
الله يا الله يا رحمن الرحيم يا هادي المذلين يا ناصر المسلمين يا رحم الضعفاء والمساكين اجعلنا من أوليائك المتقين واخسرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وقنا من شر كونين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.